Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Muhyiddin sudah pun disahkan telah didakwa atas pertuduhan yang saya fikir lebih teruk daripada Najib Razak. Najib Razak ketika dia didakwa untuk SRC International, dia hanya didakwa dengan RM42 juta sahaja. Tapi kali ini Tan Sri Mahyadi Mak Yassin didakwa dengan pertuduhan membabitkan lebih RM200 juta Malaysia, iaitu RM232.5 juta, dengan 6 dakwaan yang amat dahsyat. Ingatkan lagi kita, Tan Sri Mahyadin Yassin berkata dia tak terlibat apa-apa, dia tak ambil sesen pun, of course dia tak ambil lah. Tapi yang ini, pertuduhan ini, saat lagi kita bacakan apa yang dia terbabit. Bekas Perdana Menteri Tan Sri Mohidin Yassin telah pun didakwa atas 4 pertuduhan salah guna kuasa. Wow, nepotisme, apa itu nanti, kronomisme, apa itu katu? Cuba kamu komen sikit apa dah. Muhyiddin Yassin didakwa atas 4 pertuduhan salah guna kuasa. Inilah masalahnya bila sudah berkuasa, yang dulu di yang dulunya di apa tu, di dipertahankan, yang dulunya dilawan. Sekarang bila ada berkuasa, mana ada lupa kah perjuangan itu? Salah guna kuasa 4 dan 2 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan 232.5 juta. Sekali lagi, pengubahan wang haram. Saya nak tanya, kalau benar ada pengubahan wang haram yang melibatkan Mahyadin Mak Yassin, kalaulah wang itu sudah diberikan kepada orang dan orang pula makan nasi dengan duit hasil daripada pengubahan wang haram itu, adakah orang itu makan nasi haram atau nasi halal? Saya pun tak pastilah, saya bukan ahli agama. Okey, tapi yang pasti kesianlah bagi mereka yang tidak tahu dan terima wang daripada pengubahan wang haram. Kalau betul itu dilakukan, ini amat sedih. Pengerusi Perikatan Nasional itu didakwa semasa prosiding di hadapan Hakim Mahkamah Session Kuala Lumpur Azura Alwi pagi ini. 4 pertuduhan salah guna kuasa itu dirangka mengikut Seksyen 23-1 Akta SPRM 2009 yang menuduh Muhyiddin Mak Yassin menggunakan kedudukannya sebagai Perdana Menteri dan juga Presiden Bersatu pada ketika itu untuk mendapatkan 232.5 juta daripada 3 syarikat dan seorang individu di antara 1 Mac 2020 dan Ogos 20, 2021. Wow, ini amat mengejutkan. Hanya 3 syarikat dan seorang individu dapat 232.5 juta. Baru 3 syarikat dan seorang individu. Belum lagi kalau tiba-tiba banyak lagi, berapa banyak dah. 2 pertuduhan pengubahan wang haram yang dibentangkan di bawah Seksyen 4-1B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 dibaca bersama dengan Seksyen 87-1 Akta yang sama yang menuduh ahli politik berusia 76 tahun itu menerima sebanyak 120 juta daripada aktiviti haram daripada Bukhari Equities Dian Berhad antara 25 Februari hingga 25 Februari 2021 dan 8 Julai 2022. Wow, kayanya Bukhari Equity ini, kenapa dia sanggup bagi 120 juta kepada Tan Sri Mahyadin Yassin? Itu pasti bukan masuk dalam akaun Muhyiddinnya. Itu bukan. Jadi dia masuk ke mana, nanti kita bacakan bersama. Ahli Parlimen Pago itu boleh dipenjara sehingga 20 tahun dan denda 5 kali ganda jumlah suapan terbabit atau RM10,000, yang mana lebih tinggi bagi pertuduhan salah guna kuasa. Manakala bagi kes pengubahan wang haram, boleh dihukum penjara sehingga 15 tahun dan didenda 5 kali ganda jumlah terbabit atau RM5 juta, mana yang lebih tinggi? Wow, banyak tuh.
dan Tan Sri Muhyiddin Yassin telah pun diikat jamin sebanyak 2 juta ringgit Malaysia. Pada prosiding pagi tadi, Peguam Cara Negara Ahmad Teriuddin Muhammad Saleh memohon ikat jamin ditetapkan 2 juta dengan 2 penjamin tempatan dan pasport tertuduh diserahkan kepada mahkamah sebagai sebahagian daripada syarat jaminan. Peguam Muhyiddin K. Kumaraendran memaklumkan mahkamah pihak pembelaan bersetuju dengan cadangan jaminan dan syarat-syaratnya. Azura kemudiannya membenarkan jaminan sebanyak 2 juta ringgit Malaysia dengan 2 penjamin tempatan dan memerintahkan pasport tertuduh diserahkan kepada mahkamah. Pada akhir prosiding pada hari ini, Teruddin memaklumkan Muhyiddin dijangka menghadapi satu lagi pertuduhan di kompleks mahkamah Shah Alam. Bagaimanapun tidak didedahkan jenis pertuduhan itu. Pertuduhan Muhyiddin hari ini selepas dia dipanggil ke ibu pejabat SPRM di Putrajaya semalam. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, sebelum saya mulakan, saya ingin sisipkan satu video yang saya pinjam daripada daripada Twitter yang dapat daripada TikTok. Kita tengok bersama-sama rakaman ini. So, apa pendapat anda? Nampaknya pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional hanya pandai kata Anwar Ibrahim adalah seorang yang zalim. Kerajaan ini kerajaan zalim. Tetapi Anwar Ibrahim menjawab dengan luar biasa, sampailah saya fikir ramai pemimpin-pemimpin daripada Perikatan Nasional yang terkantoi habis, tak membaca buku, tak membaca bajet, dan terkantoi mereka ini hanya temberang. Menurut Anwar Ibrahim, mereka hanya temberang dan tak tahu apa-apa. Mereka hanya tahu kecam Anwar Ibrahim sebagai seorang yang zalim, kejam, tidak memberikan bajet yang baik. Tapi Anwar Ibrahim bertanya kepada pembangkang, yang pembangkang saya fikir akan bingung untuk jawab. Anwar Ibrahim bertanya, di manakah bajet selama 3 tahun ini, di mana bajet untuk kerajaan-kerajaan ini? Dan kita tahu selama 3 tahun itu bukan Mahathir yang memerintah. Bukan juga Anwar Ibrahim, bukan Lim Guan Eng, bukan Lim Kit Siang, bukan Mat Sabu, tetapi yang memerintah pada ketika itu, yang berkuasa pada ketika itu, Tan Sri Muhyiddin Yassin. Jadi, di manakah bajet untuk negeri-negeri ini? Dengan jelas sekali, Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, menerangkan bahawa pada tahun ini, bajet 2023 bukan sahaja tidak dikurangkan, malah ditambah. Untuk Kelantan pun ditambah daripada 1.8 bilion saja kepada 2.5 bilion. Masih tak puas hati ke? Takkan tak pandai bersyukur pula? Ajar orang supaya bersyukur, tapi nampaknya sendiri tak reti nak bersyukurkah? Itu soalan. Kemudian Kedah juga sama. Daripada yang rendah kepada ditambah kepada 1.5 bilion. Dan untuk Perlis juga, daripada 250 juta ditambah kepada 400 juta. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, di manakah kebijaksanaan para pembangkang ini sekarang? Kenapa hanya duk bangkang, hanya duk nak mereka hanya tahu untuk bising tentang menu rahmah kah? Ataupun hanya tahu minta KWSP kah? Bagaimana mereka membangkang? Membaca buku kah mereka ini? Saya hairan juga. Takkanlah ahli parlimen tak baca bajet sampai kena kantoi teruk oleh Perdana Menteri sendiri. Amat-amat memalukan. Apapun, kita berharap semoga semua pembangkang akan mulai belajar membaca buku, belajar mencari fakta yang betul sebelum membangkang membabi buta. Oke, so apa pendapat anda? Anda boleh tinggalkan di komen. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.